Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Syukri bin Sabuli, bernombor metrik C19A0262. Hari ini saya akan menerangkan mengenai final artwork saya untuk subjek pengarahan kreatif. Final artwork saya bertajuk Gelang Tasbih. Bahagian pengenalan. Gelang tasbih ini ialah satu bentuk gelang tasbih yang kecil dan boleh dipakai pada pergelangan tangan. Tasbih ini digunakan untuk berzikir dan juga sebagai hadiah kenang-kenangan. Gelang tasbih ini banyak dihasilkan di Malaysia dan juga negara Timur Tengah. Tasbih ini banyak memberi kesedaran kepada penggunanya dalam beribadat. Ciri-ciri yang dipilih berdasarkan gelang tasbih ini ialah yang pertama, ya. Tasbih ini terdiri daripada kayu yang berkualiti dan memiliki susunan biji yang menggunakan huruf ganjil. Ciri yang kedua pula ialah gelang ini banyak pada mulanya dia dihasilkan di kota Mekah dan ia merupakan satu pusat ibadah bagi orang Islam. Ciri yang ketiga pula ialah gelang tasbih ini ialah ia menarik kerana memiliki kayu yang berkilat dan ia boleh digunakan sebagai perhiasan di rumah maupun tempat-tempat beribadat. Dan ciri yang terakhir saya pilih ialah gelang ini menggunakan kayu gaharu ataupun kayu koka. Tujuannya kerana kayu ini menghasilkan warna asli kayu dan memberikan kilauan pada gelang tersebut. Setiap produk yang dihasilkan memiliki kekurangan dan juga kelebihan. Kelebihan bagi gelang tasbih ini ialah yang pertama, ia memiliki warna yang menarik pada mana yang berkilat yang bagi menampakkan warna asli kayu. Dan kelebihan yang kedua ialah gelang tasbih ini banyak mengingatkan bahawa kehidupan ini hanyalah sebuah persinggahan. Manakala kekurangan bagi gelang tasbih ini ialah tali yang digunakan ialah mudah reput dan putus. Dan benang yang kadangkala gelang yang digunakan menggunakan benang di mana benang ini senang berbulu dan basah sekiranya terkena air. Peluang yang wujud bagi gelang tasbih ini, produk ini boleh dikembangkan melalui peniagaan dan menjadi penaja kepada program ibadah. Manakala bahagian saingan pula, gelang tasbih ini mempunyai banyak saingan terutama dalam bidang tasbih teknologi dan ini akan melancarkan lagi pengenalan produk pada peringkat yang lebih tinggi di mana gelang tasbih akan bersaing dengan tasbih digital buat masa kini. Sasaran pasaran pula yang lebih tertumpu kepada kawasan beribadat dan gelang tasbih ini tiada had umur untuk digunakan dan ia lebih berfokus kepada kualiti produk yang dihasilkan. Konsep visual yang digunakan kepada produk ini ialah kekemasan sebagai tujuan utama. Hanya kerana penggunaan warna yang berkilau sangat penting dalam menghasilkan produk yang berkualiti. Dalam menghasilkan poster pula, penggunaan tipografi dipilih bersesuaian berdasarkan visual. Dan fotografi produk pula berdasarkan visual yang sebenar. Yang mana pengkaji menggunakan sedikit perisian Adobe Photoshop untuk mengedit bagi visual, menghasilkan visual yang menarik. Dan berikut adalah hasil daripada poster tersebut.